Wilayah Persekutuan Labuan selesai memvaksinasi penuh 80% populasi dewasa hari ini. Ia menjadikan pulau bebas cukai itu wilayah persekutuan dan negeri pertama di Malaysia mencapai imuniti kelompok bagi membendung penularan COVID-19. Labuan telah memberi suntikan vaksin kepada 54,800 daripada 68,500 penduduk dewasa yang disenaraikan sebagai layak untuk program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK. Pasukan petugas khas imunisasi COVID-19 CITF dan jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPPN Labuan menyifatkan program ini sebagai tugas yang sukar tetapi mengakui kerjasama berpasukan yang hebat telah membuahkan kejayaan. CITF Labuan merekodkan 95.7% atau 65,521 daripada 68,500 populasi dewasa menerima suntikan dos pertama vaksin setakat semalam. Secara keseluruhannya, program vaksinasi di Labuan berjalan lancar walaupun terdapat peningkatan jumlah kes dan kemunculan varian Delta. Sebentar tadi kita baru saja menyempurnakan warga Labuan yang ke 54,800 yang itu untuk mencapai kita punya herd immunity 80% lah. Walaupun kita pada hari ini kita dari segi dos pertama kita telah pun mencapai lebih kurang dalam 96%. Tapi untuk dos kedua itu complete dos kita hari ini kita telah pun mencapai 80%. Alhamdulillah. Ini kami telah membuktikan bahawa kita boleh. InsyaAllah kita boleh dan juga sekiranya semua memberikan kerjasama, komitmen, kita akan boleh mencapai herd immunity bukan saja di Labuan ini tapi untuk di seluruh negara.